Eh bang, ha? Saya tengah buat apa? Dah tunggu giliran untuk swab test. Ha? Nak swab test. Dia macam gerak-gerak. Dia seram sikit lah sekarang. Tadi macam pergi TV kan. Untuk makan air masuk dalam kepak jalan otak. Wah, keluar-keluar mati dah beri. Aku seram pula ni. Tak, macam ni silence kan? Tak, dia macam tu. Okay, silence okay, terasa okay. Macam ni. Silence pun dia tak pernah mengalami. Masalahnya dia jadi, macam terasa macam ni, macam kita lemah dalam air. Air masuk dalam otak. Sekejap. Air masuk dalam otak, Mak. Saya otak masuk dalam otak. Standby. Ya memang saya okey. Saya tak cakap okey. Saya tak cakap okey. Okey. Saya tak cakap tak okey. Kak Leah belum. Kak Leah tak buat. Kak Leah tak nak location. Oh, ni tak nak. You buat sekarang. I nak video you. Dia macam bersungat lah. Macam bersungat semut. Eh, saya lupa. Saya lupa yang guna saya. Tak kena dia lain. Apa nak saya datang 22, 23, 5, 9 saya. Tak takutnya bukan main. Tak aja pun. Saya sedih dia marah saya. Tapi dia memang macam tu. Taklah tak okey. Tapi kenapa you macam nangis? Dia boleh tangan. Nak guna tangan saya tak, Kalia? Boleh? Boleh? Okay. Okay, buat lah. Kau apa nak cakap? Tak lah ini. Pak Syed, bercakap pun dah sedap. Akak tak boleh lah kalau lelaki yang suara-suara macam ni, akak seram. Sebab dia tak pernah, sebab dia jadi anak akak. Jadi kita kena set dalam mic, anak ya anak. Okey, tak payahlah rekod. Anak. Alah kakak je. Kau yang percaya kakak-kakak ni kadang. Baik, apa dia?